Saudara-saudari sekalian, apa kabar? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi selamat datang, selamat menyertai cabaran 38 hari, 38 Day Challenge. Hari ini kita buat bab ke-31. Tinggallah 7 hari dan tamatlah program kita. Dan program ini dipanggil Dr. Lee's Method English Grammar Level 1. So inilah program saya. Dan cabaran saya ialah kamu membuat latihan satu bab satu hari. Jadi 38 hari, 38 bab. Jikalau kamu mempunyai buku ini, program Dr. Lee's Method English Grammar Level 1, program ini ialah buku ini. Dan saya mengajar setiap muka surat, setiap soalan dalam buku ini dalam YouTube channel saya. Jadi buku ini, jikalau kamu tengok ke dalam, kandungannya 38 bab yang berlainan, yang merangkumi semua aspek grammar yang harus dan perlu kamu tahu di tahap 1. Okey? Jadi apabila kamu sudah menguasai ke-38 bab yang berlainan ini, barulah kamu boleh berkata kamu sudah sampai tahap 1. Jikalau tidak, kalau kamu berkata kamu sudah pandai level 1 grammar, saya susah percayai. Sebab adakah kamu betul-betul sudah buat 38 jenis dan mengetahui dan memahami secara teliti 38 jenis grammar yang berlainan? Sebab level 1 itu sepatutnya kamu tahu 38 jenis grammar. Jikalau tidak, maka kamu belum menguasai tahap 1. Okey? Baiklah. Hari ini kita ke lesson 31. Jikalau kamu ada buku ini, sila buka ke halaman 93. Tetapi saya sudah salin di papan, jadi jikalau kamu menonton sahaja pun okey juga, tak payah buka buku. Jadi exercise 1. Bab ini dipanggil comparison of adjectives. Sebelum ini kamu belajar comparison of adjectives. Tadi saya cakap salah. Ini comparison of adverbs. Jadi sebelum ini kamu belajar comparison of adjectives. Contoh, tall, taller than the tallest. Beautiful, more beautiful than the most beautiful. Good, better than the best. Sebelum ini kita belajar. Yang tadi saya cakap itu semua dipanggil comparison of adjectives. Itu untuk menggambarkan orang, binatang, benda dan tempat. Tetapi ini comparison of adverbs hanya menggambarkan perbuatan sahaja. Contohnya duduk. Bagaimana dia duduk? Dia duduk dengan diam-diam, sit quietly. Jadi jawaban kita mesti ada, bukan mestilah, tetapi biasanya ada ly. Ly itu maksudnya dengan. Jadi di sini exercise ini positive degree. Kita gunakan SS. Tidak ada bandingan. Tapi comparative degree, bandingan antara dua perbuatan, dua action. Jadi mesti ada then. Superlative degree, bandingan antara tiga perbuatan, tiga action. Jadi ada the. Okay? The est atau the most. Kalau sini more than, further than, er. Jadi nombor 1. As far itu jauh. Dia membaling bola. Sebab ini bukan jauh tempat, tetapi jauh perbuatan. Mungkin membaling batu kan, membaling bola kan, membaling lembing kan. Ini as far as
jauh seperti, jadi tidak ada bandingan. Yang ini ada father than. Kita jarang menyebut father than. Biasanya kita menyebut further than. Tapi okey juga. The fathers ataupun the furthers ini bandingan antara tiga perbuatan. As clearly itu jelas terang. Contohnya menerangkan sesuatu dengan jelas. More clearly than, lebih jelas daripada. The most clearly, paling jelas. As much as, banyak. More than, kemudian the most. As quietly diam-diam, dengan diam-diam. More quietly than, lebih diam-diam daripada. The most quietly, paling diam. Exercise 2. Sedikit, saya beri perkataan sedikit, kamu tulis ini. As little as, less than, the least. Less than, lebih sedikit, paling sedikit. Okey, sana. Bermain, bagaimana mereka bermain? Dengan gembira. Jadi happily, as tidak ada bandingan. Yang as itu maksudnya seperti. More happily than, lebih, mereka bermain lebih gembira daripada. The most happily, paling gembira. Kindly maksudnya dengan baik hati. As kindly as, more kindly than, lebih baik hati daripada. The most kindly, paling baik hati. Exercise 3. Rajis bermain. Bagaimana dia bermain? As well as Sami, maksudnya baik seperti Sami. Tidak ada bandingan, dua-dua pun sama-sama baik. Jack's dog bark more fiercely than Harry's dog. Ini bandingan antara anjing Jack dan anjing Harry. Dan more fiercely maksudnya lebih garang dengan lebih garang. Jadi dia menggambarkan bark itu menyala. Ayu speaks the most softly in school. Bagaimana dia bercakap? Paling lembut suaranya. Mr. Lee drives more carefully than Mr. Kam. Bagaimana dia memandu kereta? Lebih berhati-hati daripada Mr. Kam. Okey? Jadi well ini ialah adverb. Adverb menggambarkan perbuatan, verb, play. Fiercely dipanggil adverb yang menggambarkan bark, menyala, iaitu perbuatan. Jadi bark dipanggil verb. Softly dengan lembut, softly dipanggil adverb. Adverb menggambarkan speak. Speak itu ialah perbuatan, verb bercakap. Carefully dipanggil adverb yang menggambarkan memandu. Memandu itu ialah action. Action dalam bahasa Inggeris dipanggil verb. The principal scolded the naughty boys angrily. Pengetua memarahi atau maki. Jadi maki ini ialah verb, perbuatan. Angrily dipanggil adverb. Angrily maksudnya dengan marah. Tapi ini tidak banding dengan apa-apa. Dia sendiri. Intan ran as quickly as Ramla. As jadi kekal. Perkataan quickly itu kekal. Jangan tambah more atau most. Quickly itu cepat, dengan cepat. Okey? Jadi Intan berlari. Yang quickly ini dipanggil adverb. Dan adverb ini menggambarkan action, berlari. Berlari itu dipanggil verb. Mak Ros walk more slowly than Pak Latif. Kalau ada more, mesti ada than. Bandingan antara dua orang. Jadi slowly ini dipanggil adverb. Dan adverb ini menggambarkan action, perbuatan, walk. Walk kita panggil verb. Yusof eats the most greedily among all the guests. Jadi kalau ada the, kita tambah most. Greedily maksudnya dengan tamak. Jadi greedily dipanggil adverb. Dan adverb ini menggambarkan makan. Makan itu eat. Eat itu dipanggil verb. Boleh faham? Yes, I'm sure you understand. Okay? Baiklah. Tamatlah bab kita juga. Okay, saya sudah habis bab ke-31. Dan sila beri saya like, share dan subscribe.
Dan sila ikut saya atau tambah saya di Instagram. Instagram saya menggunakan nama Susan Lee, dan jangan lupa hashtag Learn with Dr. Lee. Dan username saya ialah Lee Sai Im, semua huruf kecil. Dan Lee Sai Im itu memang nama saya. Dan postlah komen-komen kamu seperti pengalaman kamu, perasaan kamu, progres kamu semasa menyertai program ini. Sebab program kita cepat sudah, kita mau habis sudah. Jadi mungkin pada masa ini, masa yang tepat kamu meluahkan perasaan kamu tentang program ini. Dan di bawah video saya ada description box. Sila masuk ke description box dan tengok-tengok butir-butir di dalam. Jikalau kamu ingin membeli buku ini, sila WhatsApp kepada saya. WhatsApp kepada saya. WhatsApp kepada saya nama, alamat dan telefon number kamu. Okey, nama, telefon number, alamat kamu dan WhatsApp kepada saya. Dan saya akan mengurus supaya buku ini dicetak dan kemudian dihantar kepada kamu melalui courier. Mungkin kamu fikir-fikir juga sama ada buku yang disebutkan tadi ini sesuai atau tidak untuk kamu. Adakah level 1 itu sangat senang atau sangat mudah? So, bagi semua, banyak orang kalau dia tengok level 1, ini pasti sangat mudah, senang sahaja. Jadi sejauh mana senang atau mudah buku saya? Tahap 1 buku saya. Inilah. Oke, mudahnya begini, senangnya begini. Ini tahap 1. Tahap 1 buku saya. Semua yang kamu nampak di sini dapat dari buku ini, disalin dari buku ini juga. Jadi inilah tahap 1 buku saya. Begini, sama ada kamu tengok ini mudah atau tidak. Dan jikalau tadi waktu saya mengajar, kamu memahami semua, dan sebelum saya mengajar pun kamu sudah pandai, sudah tahu, maka buku ini memang tidak sesuai untuk kamu, sebab kamu memang sudah ada tahap 1. Tetapi jikalau tadi saya mengajar dan kamu mendapati bahawa kamu tidak faham atau tidak tahu banyak yang saya mengajar, tahu sedikit sahaja, maka buku ini sesuai untuk kamu, sebab kamu belum sampai tahap itu. Jadi belilah buku ini. Okey, pesanlah buku ini dan tempellah buku ini. WhatsApp kepada saya, nama kamu, alamat kamu dan telefon number kamu. Dan saya akan menguruskan untuk buku ini dicetak kemudian dihantar ke rumah kamu melalui courier. Okey, setakat ini sahaja. Terima kasih kerana menonton video saya. Selamat tinggal.